Ta-da! Run. A few moments later. Oke, apa kerjaan itu, Rek? Apa kerjaan itu, Rek? Wow. Kerjaan itu, Bos. Abang Long sudah sampai sekarang, no? Apa cerita? Abang Long cerita macam biasa, ingin meraki dunia. Wow. Hey, Abang Nawos. Wah, kita handsome lah itu. Ayo. Ih, Abang Nawos. Oh, lebih handsome tak gitu Abang Nawos eh. Ih, rame nang guys. Awas. Udah kelar kau macam pondan, rambut macam pondan, benci dengan kakak gue. Eh, udah. Wah, kau cuma apa Nawos. Eh, kita esok bukan pergi China kan kita esok? Kami ikut tak boleh sih. Tak boleh bayar tambang, mo. Tak boleh lah. Ayuh, benarkah kita nak pergi ke China, Bang Rao? Sumpah lah kami, memang ikut cuak pergi mancong. Ya Allah, nemiak tu. Ya, di sungai, apa di sungai? Ayuh, macam mana, belok-belok, lalilih dengan kita. Gelak lah, apa-apa lah. Gelak kami embak daripada kita orang semua. Apa barang di China, memang orang embak lah. Apa-apa pun orang embak. Dah, dah panas, sekali tu orang. Kucau lho. Bye. Apa kabar kau teh? Ya, apa kabar kita sis? Ya, begitu meh kita ini. Ibet China. Apa? Hai sis. Apa ini? Hai, kita go up. Hai. Hai, kena gitu. Bang Daus, sebab tak sitok lolo menak kakak dengan kita. Kenapa? Bang Daus, sebab kita jadi macam tu. Hai Bang Daus, coba bertaubat kita si bagus, kita cintok ai. Dulu yang semada ajak kita abai lio menangga nge. Dah kini tu, ya Allah, si bagus macam tu. Bapak bertaubat, Bang Daus. Okay sis, cintok cerita ni. Masa kami ke China nak kami terjumpa wang lembah sebab wangnya batuk bersin depan kami. Sepasnya nak kami kita masa ialah istri kami yang sebenar. Masih suka kan? Itulah di kami yang sebenar. Itulah yang sebenar-benarnya kami mah. Walaupun kami orang batuk virus ke apa kan nak, tapi itulah di kami yang sebenar. Tapi kami kita pada kena itu nak kami sedar. Kami akan cuba insaf. Kami akan cuba berubah. Kami akan cuba berubah sis demi kita. Astagfirullahaladzim Bang Daus. Berubah je lah kita Bang Daus. Demi agama, bangsa dan negara Bang Daus. Si bagus tak ngembak virus macam tu. Orang Malaysia tu haram. Awak lah, kami akan cuba berubah. Kami akan cuba berubah.
mesti nak mesti madah banyak lah Abang Daus. Sikit je ambil nadah kita. Ibu lupa agama Abang Daus. Si bagus tak macam tu. Kita mau belajar sikit Haram jadi perempuan tu kita yang laki. Bagus bagus lagi kita jadi laki. Okey sis. Mulai saat tu kami akan berubah. Kami akan cuba untuk berubah. Kami akan cuba berubah. Hai guys, kami dah berubah. Kami dah tobat lah. Like this.